yang berkaitan dengan kos sara hidup, penstabilan harga minyak, program pengedaran LPG dan komuniti Dramin dan MyEPO. Jawapannya ialah KPDP sedia bekerjasama dengan kementerian dan jabatan yang berkaitan untuk menangani isu selaras dengan peruntukan di bawah akta kementerian. Untuk makluman yang bermakna itu, saya juga ada menerima berkaitan dengan kenaikan harga sayur. Kenaikan sayur yang mana ianya dikatakan sehingga 200%. Tapi hasil yang daripada siasatan kita mendapati bahawa bila kita tanya di mana ianya berlaku, tidak ada. Ini, FUC. Dikatakan bahawa kobis bunga meningkat sehingga daripada RM7 menjadi RM16. Kemudian sawi pendek meningkat daripada RM3 menjadi RM9. Dan bila pegawai penguatkuasa kita ke lapangan untuk melihat dan meninjau apa yang diberi dimaklumkan, saya dipahamkan maklumat ini diterima daripada CAP. Jadi bila tanya CAP, mereka tak boleh tentukan di mana. Cuma mereka kata mereka ni just hearsay. Dan kajian daripada kita, daripada pegawai kita mendapati ada kenaikan tapi tidak setinggi ini. Tidak setinggi ini. Jadi sebab itu saya menyeru kepada seluruh pengguna di seluruh negara, bila ada saja kenaikan yang mendadak, maklum kepada kita. Sebab kita ada easy adu, direct online, kita ada pegawai pematuh harga, kita ada pegawai pejabat-pejabat di serata negeri untuk memantau secepat mungkin. Sebab semuanya ini bukan saja rakyat terkesan, kita pun terkesan. Kita pun ada saudara mara, adik-beradik yang terkesan dengan benda ini. Jadi sebab itu, kita minta lah tolong sangat-sangat pada rakyat di luar sana, ada kenaikan yang sebegini, insyaAllah kita cuba ambil tindakan. Kalau ianya mengambil keuntungan yang berlebihan, kita buat ada akta anti pencatutan. Tetapi itu juga yang amat betul, kita juga amat memahami apa yang dirasakan berkaitan dengan harga roti. Saya pun dapat maklumat berkaitan dengan harga roti Gardenia yang dikatakan akan naik bermula pada 1 Disember. Kita sedang siasat sama ada betul atau tidak. Sehingga hari ini, dia tidak memaklumkan kepada kementerian untuk nak menaikkan harga tersebut. Itu untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, pengerusi.